Ya, okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar kimia tingkatan 5. So, hari ini kita nak sambung okay, sambung uh, bab yang terakhir okay, dalam tingkatan 5 KSSM kimia. So, hari ini kita nak sambung uh, untuk bab 5. Okay, apa itu bab 5? Okay, kita lihat bab 5 adalah kimia Consumer dan industri. Okey, kimia Consumer dan industri yang mana bab ini adalah bab membaca macam bab empat dan banyak kena ingatlah. Okey, so hari ini kita nak belajar, okey, satu untuk bab 5.1. Okey, apa yang ada dalam bab 5.1? Okey, sebelum tu cikgu nak perkenalkan dalam bab 5 ni, okey, kamu akan belajar satu dua enam. Okay, enam subtopik yang akan kamu pelajari. Okey, yang pertama minyak dan lemak. Kita okay, hari ini kita nak belajar fokus pada minyak dan lemak. Okey, kemudian esok kita hari Rabu kita akan belajar bahan pencuci. Okey, kemudian kita akan belajar bahan tambah makanan. Okey, ubat-ubatan dan kosmetik. Okey, aplikasi nanoteknologi dan aplikasi teknologi hijau. Okey, pada KBSM minyak dan lemak ini kamu belajar semasa bab 2 tingkatan 5 iaitu karbon ya sebatian karbon. Ah ha, minyak dan lemak ni kamu belajar sebenarnya kalau KBSM dalam bab 2 sebatian karbon. Tapi dah dikeluarkan dan dimasukkan sekarang ni bab 5. Okey bab 5 untuk tingkatan 5. Ah ha, okey dia masuk dalam ini a ha, dan kemudian okey dan kemudian apa yang baru kamu belajar bahan kosmetik. Okey dulu tak ada bahan kosmetik. Dulu juga tak ada aplikasi nanoteknologi dan aplikasi teknologi hijau. So ini adalah antara yang subtopik okey subtopik yang baru dalam KSSM. Okey subtopik yang baru di dalam KSSM Okay, so uh, harap kamu semua uh, dapat follow uh, apa yang cikgu ajar hari ni. So, semua orang buka buku teks, cikgu akan show kepada kamu powerpoint. Okay, so apa yang akan kamu belajar untuk cikgu. hari ni? Cikgu? Ya, saya. Cikgu tak record ke? Cikgu record. Cikgu record dekat OBS software. Oh, okay. Okay, okay terima kasih Nuraini. Okay, so hari ni cikgu record dalam OBS software Cikgu tak guna Google Meet untuk recording So nanti kamu akan tengok cikgu video cantik sikit lah Okay, walaupun tak ada green screen Okay, so kita, apa namanya, kita berhijrah Okay, berhijrah Okay, so kita belajar hari ni minyak dan lemak Okay, 5.1 mengenai minyak dan lemak Okay, so apa yang akan kamu belajar dalam minyak dan lemak Dan jangan risau, cikgu akan uh, record untuk kamu semua uh, So, siap, kalau nampak cikgu macam laju semacam je uh, Bolehlah tengok balik video cikgu ya So, hari ni kita nak belajar interactive learning sikit lah So, banyakkan quiz bagi kamu segar sikit Tengah-tengah hari ni, lapar-lapar kan Okey, apa yang belajar dalam minyak dan lemak? Uh, dalam badan kamu ada minyak? Kamu makan minyak, kamu ada lemak. Badan kamu ada lemak. Ha, so, apakah perbezaan antara minyak dan lemak? Bagaimana lemak itu boleh jadi daripada minyak ke? Minyak daripada lemak ke? Okey, Okey, jom kita belajar apa itu minyak dan apa itu lemak. Apa perbezaan dua benda ni? Okey, so dalam bab ini, dalam minyak dan lemak, apa yang akan kamu belajar? Yang pertama, kamu kena bandingkan antara minyak dan lemak. Okey. Yang kedua kamu kena uh, tahu okay, macam mana kita nak tukar kan lemak tak tepu menjadi lemak tepu. Ha uh, so ini yang kena kamu belajar dalam bab uh, sebatian karbon. Uh, sebab itu dulu KBSM di uh, masa KBSM bab lemak dan uh, dan minyak ni diletakkan di dalam bab 2 sebatian karbon. Uh, sebab kita nak tahu macam mana proses Penukaran lemak tak tepu menjadi lemak tepu. Ha, so, kamu dapat bandingkan tak? So, nanti kita tengok lemak tak tepu tu macam mana? Lemak tepu tu macam mana? Okey. Kemudian, okay, kita akan tengok okay, wajar tak minyak dan lemak ni dalam kita punya kehidupan. Ha, ada apa kebaikan dia? Apa keburukan dia? Wajar tak kita gunakan minyak dalam kita punya masakan? Wajar tak kita mengambil uh, minyak dalam kita punya makanan? Okay. So, last kali kita akan buat proses penilaian lah. Okay, iaitu kuis. Okay, so hari ni kita nak bandingkan apa beza minyak dan lemak. Okay, kalau kamu tengok gambar dua ni. Apa beza gambar dua ni? Okay, yang pertama ni kalau kamu tengok ini adalah minyak. Ha, betul? So, ini adalah minyak. Uh, minyak sawit minyak yang kamu masak kamu pakai minyak apa olive oil minyak kelapa minyak kelapa dara bukan okey minyak uh, minyak matahari uh, minyak kacang tanah minyak sunflower uh, so ada pelbagai jenis minyak kalau kamu tengok kamu perhatikan kamu bezakan minyak-minyak tersebut semuanya dihasilkan daripada tumbuhan nampak kan dia daripada tumbuhan Okey, tapi yang ini bawah ni bawah ni adalah butter. Ah ha, butter margarine, ah ha, butter butter, butter cup, farm cow, ah ha, tatua. Ah ha, so kamu itu semua yang ha, anchor, ah ha, yang mak kamu selalu guna nak masak kek, ah ha, nak masak bagi sedap lagi, apa benda lagi masak biskut. Ah ha, so kenapa apa beza butter ni dengan minyak? Kalau kamu tengok butter ni, okey, kamu tengok butter ni, ah ha, dia macam dalam keadaan pepejal kan? Ha memanglah di dalam keadaan pepejal. Kenapa butter ni dalam keadaan pepejal? Kenapa minyak ni dalam keadaan cecair? Ha so butter ni kalau kamu fikir kamu tengok ingredient butter cup. Ha dekat dalam pedigree mat, kau tengok butter cup. Ah ha, farm kau ke? Dia dibuat daripada haiwan, lemak haiwan. Ah ha, kebanyakannya daripada lembu lah. Ah ha, so daripada lemak lembu. Ah ha, so dia jadilah butter. Ah uh, so dalam bentuk pepejal. Kan baru ni kita buat korban kamu dapat banyak apa nama daging lembu mak buat sup tulang. Hmm saya punya sup tulang ada lagi dekat dapur tu. Ah uh, so sup tulang tu okey contohnya kan. Kamu biarkan sup tulang tersebut dalam keadaan suhu bilik dalam masa satu hari. Apa yang tak ada satu hari lah, setengah jam, sejam, dua jam lah. Kamu biarkan, jangan kamu panaskan Jangan kamu panaskan. Okay, biarkan dia sejuk biasa. Okay, dalam suhu bilik lah, eh. dalam biasa, dalam 4-5 jam lah macam itu kan. So, apa yang kamu nampak? Kamu ambil mi, lepas tu kamu ambil letakkan kamu punya, apa tu namanya, kuah sop tu. Apa yang kamu nampak? Oh, kamu nampak nanti ketu-ketu warna warna kuning-kuning gitu. Hmm, lemak. Bila masuk je dalam, dalam mulut tu rasa macam ketengetal sikit. Betul tak? dia dah menjadi pepejal. Ah ha, itu lemak daripada haiwan. Ah ha, lemak daripada lembu. Ah ha, so lemak daripada lembu tu maksudnya daripada minyak tu dia akan jadi lemak, lemak dia menjadi pepejal. Ah okey. Jom kita lihat. Okay, yang pertama cikgu nak tunjuk, Okay apakah persamaan dua benda ni lah, minyak dan lemak ni? Okay, minyak dan lemak apakah persamaannya okey so minyak dan lemak ni kalau kamu lihat okey dari kamu lihat okey minyak dan lemak ini merupakan ester okey ester yang mana dia terhasil okey melalui tindak balas asid lemak dia okay, teguh highlight sikit okey melalui tindak balas asid lemak okey tindak balas daripada asid lemak okey mana asid lemak asid lemak yang ini nampak ini asid lemak So, ada berapa asid lemak kat sini? Ada satu struktur, dua struktur dan tiga. So, ada tiga struktur. So, maknanya, betul untuk menghasilkan minyak ataupun lemak, dia kena daripada tiga molekul asid lemak. Tiga molekul asid lemak. Okey, tiga molekul asid lemak yang mana bertindak balas dengan satu mol untuk gliserol. Ini adalah gliserol. Apa itu gliserol? Propan 1 2 3 triol. 1 2 3. 1 2 3. Tri 3 ol. Ada 2, ada 3 kumpulan fungsional untuk uh, kumpulan berfungsi untuk alkohol. Sebab tu kita panggil propan, propan sebab ada satu satu, dua, tiga. Tiga. For pan, satu, dua, tiga, try all. Okay. Maksudnya, nak menghasilkan lemak, dia mesti daripada satu mol glycerol, okay, satu molekul glycerol, bertambahkan atau bercampurkan dengan tiga mol ataupun tiga molekul asid lemak. Okay dan terhasilnya lemak. Okey, kalau kamu tengok sini, okey, tindak balas sini, yang mana, okey, yang mana OH daripada ini adalah kalau kamu nampak kan? Ini alkohol. Ini karboksilik. Okay, alkohol, ini mesti Syamil tahu. Alkohol Syamil. Alkohol cikgu tindak balaskan dengan asid karboksilik. Asid lemak tu asid karboksilik lah. Okay, dia akan menghasilkan apa? Kalau kamu belajar bab organik. Bab kar, uh, sebatian karbon. Syamil, Syamil boleh jawab tak? Apakah nama tindak balas bila kamu tindak balaskan alkohol dengan asid karboksilik? Boleh tak jawab? Sesiapa so, lah dapat jawab? Apa nama tindak balasnya? Boleh? Tindak balas peristiran. Pandai. So, kalau kamu nampak, ini adalah tindak balas pengesteran, iaitu tindak balas di antara alkohol dengan asid karboksilik. Dia akan menghasilkan ester. So, itu bermaksud apa yang maksudnya? Maksudnya lemak adalah sejenis ester. Faham? Okey, sorry. Okay. Lemak adalah sejenis ester. Okey, lemak adalah sejenis ester. So, sini akan kamu hasilkan ester dan air. So kamu tahulah. So nanti daripada daripada al akan box OH akan keluar, H akan keluar, H keluar, H OH, OH. So sebab tu dia sambung kat sini. Nampak? Ah, so inilah lemak. Okey, so tahu ya. Gliserol adalah alkohol yang mana bertindak balas dengan tiga molekul asid lemak iaitu asid lemak adalah asid karboksilik untuk menghasilkan lemak dan ataupun ester ya, dan Al dan air. Okey. Dan 3 mol air. Mana-mana dapat 3 mol sebab yang ni dah. Ini 2, 3. So, 3. Ha, 3 mol air. Okey, faham? Okey, dari sini cikgu uh, buat slow-slow bagi kamu faham. Okey? So, tindak balas ni kena ingat. Okey, kena ingat. Haa, cikgu tak tipu. Kena ingat. Okey? So, kita tengok kepada next slide. Okey, glycerol. Okey, tadi dah belajar cikgu. Cikgu dah cakap glycerol tu adalah daripada alkohol. Nama dia adalah propan 1 2 3 triol. Oleh ni maksudnya kumpulan berfungsi untuk hidroksil ada 3. Tiga. tiga kumpulan berfungsi untuk hidroksil berada pada karbon nombor 1, 2 dan 3. Ah, ha. dia dah jadi alkohol yang mana tiga kumpulan hidroksil dekat sini. Okey, kemudian ini pula adalah asid lemak. Tadi apa cikgu cakap? Asid lemak kumpulan berfungsi dia adalah asid karboksilik iaitu karboksil dekat sini. Apa? COOH. Siapa yang minat buat karbon? Bab sebatian karbon memang akan pantaslah menjawab. Okey, contoh asid lemak. Asid lemak ni apa? So, jom kita tengok apa sebenarnya asid lemak. Asid lemak mempunyai rantai karbon yang sangat panjang dan sifat minyak atau lemak bergantung kepada jenis asid lemak yang terlibat. Okey, dalam tindak balas peresteran bersama dengan gliserol. Maksudnya, sesuatu minyak ataupun lemak dia bergantung kepada apakah jenis asid lemak yang kamu masukkan. Okey, contoh, asid lemak yang akan kamu masukkan, okey, contoh asid lemak asid palmitik, asid stearik dan asid linoleic. Semua ni adalah asid karboksilik. Ah, so macam mana dia punya struktur? Contoh. Ini adalah contoh untuk asid lemak asid palmitik. Asid palmitik ni adalah tak dapur tu, minyak masak. Ah, palm, pam. Pam ni adalah minyak masak. Namanya adalah asid palmitic. Tengok ada berapa si dia panjang kan? Sebab itu dia kata tadi, asid lemak mempunyai rantai karbon yang sangat panjang. Kalau kamu tengok asid palmitic ni, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 karbon dan satu functional group adalah carboxylic. Wow, panjang. Memang sangat panjang. So, nanti kamu boleh Google bagaimanakah struktur asid stearik asid linoleic. Ah, ha, okey. So, nanti kamu boleh Google bagaimanakah dia punya contohnya. Okey, jom kita lihat next slide. Okey, ini adalah asid lemak. Dah belajar gliserol daripada alkohol, dah belajar asid lemak daripada asid karboksilik. Faham tak? Kamarul? Faham tak? Okey. Jom kita lihat tindak balas pengesteran ataupun tindak balas nak menghasilkan lemak. Okey, nak menghasilkan lemak. Okey, tengok sini betul-betul. Okey, tindak balas antara satu molekul gliserol. Nampak tak? Ini satu molekul gliserol dengan tiga molekul asid lemak. Nampak tak? Cikgu tulis satu. Okey, satu, dua, tiga. Tiga molekul asid lemak. Satu molekul glycerol dan tiga molekul asid lemak menghasilkan satu molekul lemak. So, maksudnya satu molekul lemak ni, lemak ni adalah kamu punya ester. Okay. Dan R ni bergantung kepada masing-masing punya kumpulan alki lah. Ha, kemungkinan dia sama, kemungkinan dia berbeza ha, terpulang kepada apa bahan yang kamu nak buat nanti. Ha, lemak apa. Ha? so, dia tidak semestinya sama. Ha, kemungkinan dia adalah berbeza. Okey. So, tengok sini. R1, R2, R3 mewakili bahagian rantai hidrokarbon dengan asid lemak dalam asid lemak dan lemak. Okey. Kemudian mungkin sama dan berbeza. R ni maksudnya C. C, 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 H, C, H. Ini gawang panjang yang macam palmitik tadi. Nah, ha, ini kita panggil R lah. Ni arut dia. Ni, ni arut apa? Alkil dia. Okay. Faham ya? Okay. So, tak tahu. Ha, sama ada dia nak berapa. Suka hati dia lah. Dia nak buat macam mana? Dia nak jampungkan, dia nak gabungkan asid lemak jenis yang sama ke? Asid lemak yang jenis, -jenis yang berbeza ke? terpulang ha, Terpulanglah. Okay. So. Kita lihat apa beza minyak dengan lemak. Haa. Tadi kita dah belajar. Minyak dengan lemak sama. Ha, dia adalah tindak balas antara asid lemak dengan kolesterol untuk menghasilkan lemak. Okey. So, apa pula beza dia? selalunya minyak ni, okey, sumbernya adalah daripada tumbuh-tumbuhan. Okey. Yang cikgu cakap tadi, minyak sawit ke, minyak kelapa dara ke, minyak kelapa ke, minyak zaitun ke, itu adalah minyak. Itu adalah minyak daripada tumbuhan. Okey, lemak pula adalah daripada haiwan. Okey, contohnya mentega, butter. Okey. Kan? Keadaan sifat fizik pada suhu bilik. Ha, selalunya minyak. Boleh ke minyak sawit tu kau tukar jadi pepejal? Tiba-tiba dia jadi pepejal. Mak, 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 Tengok, mak. Jadi pepejal, mak. Tak mungkin. ah ha, tak mungkin. Melainkan kalau kamu tukar punya suhu, kamu pergi ke negara kutub utara, kutub selatan, dia akan tukar lah. Ha, mungkin. Dia akan jadi beku lah. Ha, okay? Sebab suhu terlalu rendah. Okay? So, pada keadaan suhu bilik, minyak masih lagi dalam keadaan cecair. Okay? Dan lemak dalam keadaan pepejal. Kemudian, takat lebu. Okey, minyak takat lebu dia adalah sangat rendah. Okey, lemak apa tu minyak, okey, untuk lemak pula takat lebu yang sangat tinggi. Takat lebu tu maksudnya dia nak mencapai daripada cecair uh, apa tu? lebu. Lebu daripada pepejal menjadi cecair. Uh, so maksudnya minyak hanya memerlukan tenaga yang suhunya sangat rendah saja untuk menukarkan pepejal menjadi cecair. Okey. Kandungan asid lemak. Okey. Dalam minyak kena ingat ya, dalam minyak peratus asid lemak tak tepu tinggi. Apa tu cubra cikgu? Asid lemak tak tepu. Nanti kita tengok. Apakah lemak tepu dan lemak tak tepu? Okey, peratus asid lemak tak tepu adalah tinggi. Tapi untuk lemak peratus asid lemak tepu yang tinggi. Ah, ha, concentrated apa kita panggil uh, fatty acid. Ah dalam bahasa Inggeris dia fatty acid lah. Ah asid lemak. Ah asid lemak. So minyak peratus lemak tak tepu tinggi tapi kalau lemak pula minyak dalam minyak ingat ya minyak peratus asid lemak tak tepu tinggi tapi kalau lemak peratus asid lemak tepu dia tinggi. Ah, ha, ingat, ingat tu. Okey. Dalam keadaan bilik biasa, biasa lemak ni dalam keadaan pepejal, minyak dalam keadaan cecair. Ha, okey. So minyak adalah daripada tumbuhan, lemak adalah daripada haiwan. Okey. Kita lihat ni. Okay, ini adalah tak ada dalam buku teks kamu. Yang ini saya ambil daripada buku teks KBSM. Ha, ini adalah contoh-contoh lemak tepu. Ha, tadi apa? Lemak tepu peratus yang paling tinggi dekat high one ke tumbuhan. Ha, tengok balik. Lemak tepu dekat lemak haiwan. Ha, dekat lemak lah. Yang dekat lemak bukan dekat minyak. Okey. So, ini adalah contoh lemak tepu. Okey. Lemak tepu, kalau kamu tengok lemak tepu ni. Ha, lemak tepu ni macam biasa. Ini asid lauric. Okay, ini adalah asid laurik. Dia ada 12 karbon dekat dalam dia. Ini adalah asid stearik. Asid stearik ada 16 karbon dalamnya. Okey, kemudian ini adalah asid asid apa? Oh, salah. Ini asid laurik ni palmitik. Yang ini adalah asid stearik. Asid stearik ada 18 karbon. Cikgu, kena ingat ke kan? cikgu? Tak payah. Ha. Cuba kamu kena ingat dah contohnya. Ha, palmitik, laurik, stearik. Ini adalah lemak tepu. Okay, ingat ya, lemak tepu dia adalah ikatan tunggal Tengok nampak? jenis ikatan dia ikatan tunggal. Maksudnya dia tak ada ikatan ganda dua ataupun kita panggil double bond. Tak ada. Ha, dia adalah single bond. Single tu maksudnya ikatan tunggal. Semuanya adalah ikatan tunggal. Okey, lihat ya. Ikatan tunggal. So, ini adalah contoh lemak tepu. Okey, jom kita lihat lemak tak tepu pula. Ha, ini adalah contoh lemak tak tepu. Okey, lemak tak tepu pula dia ada ikatan ganda dua. Ha. Kalau ini contohnya asid oleik. Asid oleik ni adalah asid lemak mono. Mono tu maksudnya dia hanya ada satu satu ikatan ganda dua. Okey, yang ini pula adalah asid linoleic okay, iaitu asid lemak poli. Poli tu maksudnya banyak. Maksudnya dia lebih daripada satu ada ikatan ganda dua. Okey, bilangan karbon dia adalah 18. Nampak tak? Okey dia ada sini ikatan ganda dua dan ini pun asid tak tepu, lemak tak tepu. Dia ada dia ialah sejenis poli. Poli tu maksudnya dia lebih daripada satu ikatan ganda dua. Okey. Next, ini adalah asid linoleik yang jenis lemak poli juga. Okey, yang ini lebih dia ada tiga ikatan ganda dua. Dia okay, bilangan atom karbon dia ada 18. So kalau kakak boleh tengok ada satu, ada mana lagi? Dua, eh, Sini, eh, Dua. Mana lagi satu? Cikgu tak nampak. Sini, lah. ya? Eh? Sini. Tiga. Mana lagi satu? Sini, ya? Eh? Um, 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 um. Ada dua lagi satu mana? Dia tertinggal. Oh, sebabnya dia terhidden kat bawah ni. Saya tak nampak mana satu. Ha, dia ada tiga. So, ada tiga linoik. Okay, so. Apa kesimpulan cikgu cakap? Lemak tepu, ikatan tunggal Lemak tak tepu, ikatan ganda dua Boleh? Boleh ya? Okey, lemak tepu dekat haiwan Peratus yang tinggi Lemak tak tepu, peratus yang paling tingginya Adalah di minyak Minyak itu daripada tumbuhan Faham? Okey, cikgu buat slow eh ha, Okey, so ingat slow-slow Okey, so ini pula ini adalah beza antara lemak tepu dengan lemak tak tepu. Okey, jadi kalau kau tengok ni eh. Ya. Okey, apa beza? Lemak tepu dia mengandungi. Okey, kalau ditanya soalan apakah yang kamu faham mengenai lemak tepu? So, lemak tepu mengandungi asid lemak tepu dah. Itu je jawapan kamu. Mengandungi asid lemak tepu. Apa maksud uh, lemak tak tepu? Lemak tak tepu mengandungi asid lemak tak tepu asid lemak tak tepu. So, contoh dia, ini adalah contohnya lah. So, asid palmitik, asid laurik, asid stearik, Okay. Untuk lemak tak tepu, oleik, linoleik dan linolenik. Okay. So, kalau asid lemak tepu, mempunyai ikatan tunggal dalam rantai. Maksudnya, dia tak ada ikatan ganda dua pun dalam rantai dia. Okay. kalau yang ini ini adalah ikatan tunggal so kalau ini adalah ikatan mengandungi ikatan ganda dua sekurang-kurangnya ada satu ikatan ganda dua ha kalau contoh macam ini dia ada satu ikatan ganda dua okey kemudian asid lemak tepu ni takat lebur dia adalah tinggi okey lemak tepu concentrated uh, saturated ha, saturated maksudnya takat lebur dia adalah sangat tinggi So, bila takat lebur yang sangat tinggi, ini menunjukkan dia adalah pada suhu bilik dia dalam keadaan pepejal. Ha, macam tadilah yang kita ajar tadi, ha, lemak yang daripada haiwan tu dia dalam keadaan pepejal. Sebab itu, takat lebur dia adalah tinggi. Ha, sebab itu, takat lebur dia adalah tinggi. Sebab dia dah betul daripada pepejal. So, pepejal nak tukar kepada cair. So, takat lebur dia adalah tinggi. Okay, lemak tak tepu, takat lebur dia adalah rendah. Okey, so dia dalam keadaan cecair. Ha, so, nanti kalau dia tanya, uh, kenapa lemak tepu dalam keadaan pepecah? Sebab takat lebunya yang tinggi. Ha, so, kenapa lemak tak tepu dalam keadaan cecair? Sebab takat lebunya rendah. Okey. So, kita pergi kepada, ni faham ya? Faham tak? Okey, yang ini beza antara lemak tepu dengan lemak tak tepu. Okey, kemudian, dan okay, ini adalah penukaran. Okey, macam mana kalau soalan tanya, okey macam mana kita nak tukarkan lemak tak tepu? Kamu tahu lemak tak tepu dia ada ikatan ganda dua yang ini. Nak jadi ikatan single, ikatan tunggal. Ha so kamu dah belajar. Ha, sebab cikgu kata kaitan antara bab a, sebatian karbon. Yang mana daripada ikatan ganda dua, ingat tak daripada alkina nak tukar kepada alkana? Alkina nak tukar kepada Alkana. Nuraini, apa nama proses dia? Alkina nak tukar jadi Alkana. Boleh jawab tak? Alkin. Double dua ikatan. Apa namanya? Apa nama? Pandai. Tindak balas penghidrogenan. Maksudnya daripada ikatan double bond Ikatan ganda dua, kita nak jadi ikatan single ataupun ikatan tunggal, kita meng, melakukan tindak balas penghidrogenan. Okey, tindak balas penghidrogenan. Yang mana? Kita menggunakan enzim dia adalah, katalis enzim dia adalah nikel. Okey, nikel. Dan kita tindak balaskan dengan hidrogen. Kita nak buka ikatan ganda dua ni, so kita kena tambahkan hidrogen hidrogen nak jadikan ikatan tunggal. So maksudnya lemak tak tepu yang daripada double bond iaitu ikatan ganda dua tadi, kita nak jaga single bond, kita masukkan sahaja hidrogen. Dan itu namanya proses penghidrogenan iaitu kita menggunakan a mangkinnya adalah nikel Okey, dan dia akan jadi lemak tepu. So nanti, okey kamu boleh scan QR code dekat sini. Yang ini daripada buku teks Okay, dalam buku teks ni QR code ini dia menunjukkan bagaimana proses penghidrogenan. Okay, bagaimana daripada lemak tak tepu ni ditukar jadi lemak tepu. Kamu boleh search nanti ya, okay? Boleh search nanti. Kemudian, okay ini pula, okay ini pula adalah, okay ini pula adalah. Apakah penggunaan minyak dalam kehidupan seharian kita. So kita tahu memang banyak kegunaan dekat dekat dapur. dekat kita punya sumber untuk badan kita. Okey, yang pertama bahan api bio. Yang mana minyak dan lemak ni digunakan untuk menghasilkan bahan api bio. Bahan api bio tu maksudnya menjadi sumber bahan apilah. Nak jadikan tenaga lah. Okey, contohnya uh, biodiesel digunakan oleh kenderaan yang menggunakan enjin diesel. Okey, bahan api bio maksudnya dia daripada minyak lah. Okey, kemudian sumber nutrisi ini uh, kegunaan dia lah. Okey, minyak dan lemak akan membekalkan tenaga yang di samping Kan tenaga bukanlah semata-mata minyak atau lemak tu buruk saja tak. minyak dengan lemak ni sebenarnya baik. contohnya dia bagi tenaga kat kita. Kemudian dia juga boleh menyerap vitamin-vitamin yang penting. Ha, kiranya vitamin-vitamin A, D, E, K hanya akan diserap dalam badan kita dengan menggunakan minyak dengan lemak saja. Medium dia adalah minyak dengan lemak. So, maksudnya kalau badan kita tak ada minyak, tak ada lemak. So, vitamin adik ni. A, D, E, K ni tak boleh diserap dalam badan kita. Ingat tu. Ah, ha? Bukan semua minyak ataupun lemak tu buruk untuk kita. Tak. Haa. Untuk badan kita. Tapi kena pandai. Haa. Konsum tu kena, aa, kena betul lah. Jangan terlalu banyak sangat mengambil minyak ataupun lemak. Okay. So. Dia membantu, okay, membantu penyerapan vitamin yang penting seperti A, D, E dan K. Okay kemudian, okay minyak pun kita nak buat sabun. So nanti hari Rabu kita nak belajar macam mana daripada minyak sebenarnya yang sabun yang kamu mandi, sabun yang kamu basuh ha, itu adalah dia ada sum, dia adalah hasil daripada sumber minyak. Okay dia adalah hasil daripada sumber minyak nak buat sabun. Okey. Minyak dengan lemak merupakan antara bahan utama dalam penghasilan sabun. Okey, bahan peniaga penjagaan diri contohnya kamu punya apa namanya? Ah, ha, mesti kau pakai pelembap kulit. Ah, ha, pelembap kulit menggunakan minyak dan penghasilannya. Sebab itu kalau pakai apa namanya? Pelembap tu dalam bahasa Inggeris ni apa entah lupa dah. Okay, lembap ni kan malam-malam kan tepek kat muka kan. so nanti pagi-pagi bangun, wah lembutnya muka saya. macam itulah. Ha, so dia dibuat daripada minyak dengan lemak. Okay, makanan haiwan. Minyak dan lemak juga digunakan untuk Ya, ah, pandai Azwana moisturizer. Cikgu tiba-tiba lupa. Terima kasih Wana. Moisturizer. Ha, ah, kemunya kan cantik. Sebab tu muka cikgu jangan cantik, jangan perasan cikgu. Okey. Minyak dan lemak digunakan untuk penghasilan makanan ternakan untuk melengkapkan keperluan nutrisi. Kiranya ah, minyak dan lemak pun digunakan untuk haiwanlah. Ah, untuk haiwan nak makan. Ah, so sumber makanannya lemak dengan haiwanlah lemak dan haiwan. Minyak dan lemak lah. Okey, jom kita lihat. Next question. Next slide. Yang tadilah. Yang ini, cikgu keluarkan balik okey so aa, minyak dengan lemak ni sumber tenaga okey kalau tak ada bad, tak ada tak ada lemak kat badan kamu maksudnya tak ada tenaga lah kat badan kamu okey dan sumber nutrien untuk penghasilan hormon aa, yang tadi vitamin adik tadi dia hanya larut dalam lemak dia tak larut dalam air aa, sebab itu dia perlulah vitamin tu perlulah minyak untuk serap dalam badan kita dan dia juga pelindung kepada organ dalam badan. Okey contohnya dalam kulit kita. Kulit kita sebab itu dah kulit rosak kan. Ah, yang gitu. Ah cikgu macam lem banyak lemak cikgu kat perut saya ni tu. Tu okay, banyak lemak cikgu. Ah, uh, So, lemak tu sebagai kamu punya pelindung kepada organ dalam. Kamu anggaplah kamu punya buncit tu kan. Buncit kamu tu sebagai pelindung untuk perut kamu. Ha, gitu. Tapi janganlah buncit sangat. Tak, tak comel nanti. Lagi-lagi kamu kan masih lagi anak darah. Uh, ah, masih lagi anak bujang. Ah, uh, tak mau buncit-buncit sangat. Okay? Kemudian sebagai penebat haba okay? Dan mengekalkan suhu badan Pada cuaca yang sejuk So, kiranya Kalau, uh, kalau badan kamu uh, keadaan tu Contoh kamu pergi kutub utara, kutub selatan Ataupun kau pergi negara yang sejuk uh, Kalau kau kena terus kering Berbanding dengan kawan kamu yang gemuk ke dempul uh, Siapa uh, yang akan cepat terasa sejuk uh, Confirm lah kamu yang kurs kering tu. Ah ha, berbanding kawan kamu yang gemuk ke tu, dia akan jadi oh, kau sejuk ke? Aku rasa tak sejuk pun. Ah ha, macam itu sebab lemak kat badan dia banyak. Tu so, lemak kat badan dia banyak, so dia akan menjadi mengekalkan suhu badan dia pada keadaan yang sejuk ataupun cuaca yang sejuk. Okey. Banyak bebel dia ni. Okey. So, apa pula kesan pengambilan lemak yang berlebihan ni? Makan-makan banyak. Tak teringat dunia. Makan MACD, makan KFC, makan itu, makan ini. Lagi-lagi sekarang apa? Oh ada apa namanya uh, ayam uh, Ayam empire apa pula uh, yang ayam tu letak cheese mozzarella pasang tarik-tarik-tarik ah tarik. Ha, itu lemak tu ha kena hati-hati ah -hati. uh, apa lagi yang budak-budak sekarang yang suka makanan Korea yang atasnya ada ada ada, ada mi ada ayam atasnya ada ada cheese. Oh, sedap memang sedap ah ha, tapi kamu kena hati-hati. Semua tu adalah lemak yang mana boleh menyebabkan kesan sampingan kepada kesihatan. Yang pertama penyakit jantung. Ah ha, so dia akan block kamu punya sistem ataupun mana-mana injap di dalam jantung kamu menyebabkan kamu penyakit jantung. Kemudian kemungkinan kamu akan Adakah kamu ni obes ataupun tidak? so kamu tengoklah kamu punya tinggi, kamu punya berat. Ha, so adakah kamu kategori mana? Obesiti, lebih berat badan ataupun kekurangan berat badan? Ha, so kena tahulah jangan jadi obes ya. Okey. Kalau lah okay, contohnya pada orang yang gemuk ni kan. Semua benda dia tak boleh buat. Nah, ha, kiranya macam limited. Kita tahu makan, makan-makan aje. Ha so tak boleh. Ha so kamu kena aktifkan badan kamu, jalankan badan kamu jangan terlalu obes. Okey. Sebab daripada obesiti ni kamu boleh dapat apa? Diabetes. Ha, sakit lutut, sakit saraf, tekanan darah tinggi. ah ha, yang ini lagi kata arteriosclerosis. Yang mana dia akan blok sistem darah kamu dengan lemak. Sistem darah kamu ni, kamu ni salur darah ni kecil je. Lepas tu dah diblok oleh lemak Macam lah? Apa tu? Darah nak mengalir. Ha, inilah kata, kita kata penyakit arterioklerosis. Ha, so, kena hati-hati. Okey. Boleh? Boleh tak semua? Hamizah, okey tak? Faham tak? Siapa-siapa? Okey. So, hari ni ada 19 pelajar yang hadir. Okey. Kita lihat Okey, so kita nak lihat uji diri 5.1. Okey, so saya nak kamu semua, okey, buka handphone kamu. Okey, kita buat quiz sikit. Okey, kita buat quiz. Masuk ini, this classpoint.app. Okay, lepas tu masukkan kod 86225. Okey, jawab soalan yang tadi. jawab soalan yang cikgu akan paparkan dalam classpoint.app Ok, semua orang Cikgu tunggu ya Kita buat quiz sikit Okey, ini adalah antara jawapan-jawapan yang dah saya terima Okey, apa maksud lemak tak tepung? Okay, lemak tak tepu adalah asid lemak tepu. Okey, lemak yang mengandungi es eh, lemak tak tentu. Yang Alia ni dia bagi semua. Ha, yang ini semua. Eh, yang ini ha, jawab lemak tak tentu. Yang banyak semua. Habisah dia bagi lemak tentu. Lemak tentu, lemak. Okey. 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 Uji diri 25.1. Nyatakan siri homolog terkandung dalam lemak tepu. Okay. So, siapa dapat jawab? Okay. Siri homolog terkandung dalam lemak tepu. Siapa dapat jawab? Yang ini cikgu hanya buat dia punya lemak tepu. Lemak tepu. So, dalam lemak tepu. So, sorry. Okey, dalam lemak tepu, okey siri homolog untuk lemak tepu. Okey, kalau unti ni soalan nombor 2 ya, uji diri. So, siapa dapat jawab? Apakah siri homolog terkandung dalam lemak tepu? Ha, apa nama siri homolog dia? Alkana ke? Alkina ke? Ester ke? Alkohol. Ha, siapa dapat jawab? Lemak tepu. Dia dalam S boleh? Okay, itu adalah dia punya jawapan. Okay, so ini pun ada dah jawab. Okay, kita lihat. Okay. So, soalan nombor dua. Remak tepung pula. Okey, teruskan jawab soalan-soalan yang lain. Eh, okay, jawab semua soalan yang ada dekat dalam buku ya. Okey, ini adalah untuk jawapan soalan yang kedua. Dia kata, beza antara minyak dengan lemak. Dan link ni dia jawab untuk jawapan nombor dua tadi, dia termasuk dalam ni lah pula. Okey, yang ini antara jawapan-jawapan yang dah kamu bagi. Tahniah kepada semua pelajar yang join. Okey, kita close submission. Okey. Okey, ini adalah jawapan-jawapan yang adalah. Okey, so next. Nyatakan nama tindak balas nak tukarkan minyak tepu, lemak tak tepu jadi lemak tepu. Haa, ah, okey. Sekarang. Macam mana nak tukarkan lemak te tak tepu menjadi lemak tepu? Okey, apa nama prosesnya? Okey, sila jawab sekarang. Ini adalah soalan untuk apakah nama tindak balas nak tukarkan lemak tak tempuh jadi lemak tepung So semua orang betul lah Semua jawab tidak balas Pemukai okay. Trojunan Okey Kamar mana? Kamar mana? Kamar mana? Mingjun Okey tahniah kepada semua pelajar Bagus Okey maksudnya kamu faham apa yang Dah cikgu ajar Okey cikgu close ya Okey So Ini adalah jawapan-jawapan pelajar So, ini jawapan-jawapan kamu Okay, next Nyatakan kegunaan minyak dan lemak Okey, nyatakan kegunaan minyak dan lemak Okay, saya akan bagi masa satu minit Nyatakan kegunaan minyak dan lemak Okey, ini kegunaan bahan lemak minyak. Okey, banyak banyak jawapan daripada kau semua. Penghasilan makanan haiwan. Ya, betul. Makanan haiwan. Penghasilan sabun. Makanan sumber nutrisi. Okey, bahan masakan. Sumber nutrisi. Makanan ternakan. Okey, ada siapa nak jawab lagi? Jawab teruskan. Okey sahaja. Okey. Kita close submission. Set result. Okey. So, ini adalah antara jawapan-jawapan kamu lah. Okey. Ini adalah kegunaan lemak dan minyak. Okey. Minyak. Okey. Yang ini test mouse ni nanti kita akan jawab sekejap lagi. Okey. Untuk waktu tutorial. Okay, so seronok tak belajar hari ni? Okay, tuliskan kamu punya refleksi untuk kelas cikgu secara jujurnya. Okay, tuliskan refleksi seronok tak belajar hari ni? Apa beza dia? So, kamu boleh tulis seberapa banyak yang kamu nak tulis. Hari ni cikgu Siana ajar, okay, tanya kepada semua pelajar. Okay, so habis untuk hari ini punya kelas. Okey, tahniah kepada kamu semua hadir dalam kelas saya. Okey, terima kasih. Kimia itu sangat mudah. Okey, so kita nak try buat satu soalan untuk waktu tutorial. Okey, waktu tutorial tu kena buat sekali uh, apa namanya? Uh, soalan dalam buku Kerja ya, ha, nanti cikgu akan bagi bagaimana nak semak buku kerja tersebut Okay, so sebelum tu kita buat ini dulu Okay, sekejap Okay, so sekarang ni cikgu nak kamu semua buka, buka ini Buka mana test mode saya tadi Okay Try buka Ini Okay, jom Jom jawab test more okay. Yang ini pula untuk latihan kita Okay, dalam AC Question Okay, kiranya kamu boleh submit kepada saya Okay, saya nak tengah Kamu punya jawapan okay. Waktu tutorial Okay Cikgu, saya tak nak tulis kat situ. Saya nak tulis dalam buku. Boleh? So, tulis dalam buku kerja pun tak ada masalah. Okay. So, itu sahaja untuk kelas kita hari ini. Ada apa-apa soalan tak? Okay, sebelum kita tamatkan kerja kita, uh, latihan kita hari ini.